Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Anda semua berada dalam lindungan dan rahmat Allah SWT. Bismillah. Hari ini kita mulakan pengembaraan menyelami keindahan dan keajaiban Al-Quran, kitab suci yang menjadi pedoman hidup umat Islam sepanjang zaman. Al-Quran bukan sekadar kitab petunjuk, ia adalah mukjizat yang tersusun rapi, penuh dengan hikmah dan rahsia yang menanti untuk diterokai oleh sesiapa yang ingin mendekatinya. Salah satu pendekatan moden yang kini semakin mendapat perhatian ialah teori kerangka Al-Quran atau TQK. TQK lahir daripada keinginan para sarjana dan pengkaji untuk memahami struktur Al-Quran secara lebih mendalam dengan memanfaatkan kemajuan teknologi dan kaedah analisis data terkini. Asal-usul TQK bermula apabila para ilmuwan menyedari bahawa Al-Quran bukan hanya indah dari segi bahasa, tetapi juga memiliki susunan matematik dan pola numerik yang sangat kompleks. Mereka mula mengkaji bagaimana ayat, surah, dan huruf-huruf dalam Al-Quran saling berkait, membentuk satu sistem yang teratur dan penuh makna. TQK berfungsi seperti kanta pembesar, membantu kita melihat perincian dan keindahan struktur Al-Quran dari unit terkecil seperti huruf dan kata, hingga gambaran besarnya yang membentuk satu kesatuan yang menakjubkan. Contohnya, para pengkaji mendapati bahawa jumlah huruf, kata, dan ayat dalam surah tertentu seringkali berkait rapat dengan tema atau mesej surah tersebut. Pendekatan ini sangat penting untuk generasi digital hari ini, kerana ia membuktikan bahawa setiap huruf dan ayat diletakkan dengan susunan matematik dan tematik yang luar biasa. Seolah-olah Al-Quran itu sendiri adalah satu kod ilahi yang menanti untuk dipecahkan. Sebagai contoh, bilangan perkataan hari dalam Al-Quran disebut sebanyak 365 kali, sama dengan jumlah hari dalam setahun. Satu keajaiban numerik yang sukar untuk dianggap kebetulan. Melalui TQK, kita diajak bukan sekadar membaca, tetapi berinteraksi, berdiskusi, dan akhirnya jatuh cinta dengan keajaiban Al-Quran yang tidak pernah habis untuk diterokai. TQK membuka ruang untuk kita memahami bagaimana struktur mikro seperti huruf, meso seperti ayat dan surah, serta makro, yaitu keseluruhan Al-Quran, saling melengkapi dan membentuk satu sistem yang sempurna. Anggaplah TQK sebagai kunci untuk membuka khazanah Al-Quran yang selama ini ada di hadapan kita. Namun seringkali kita terlepas pandang keindahan dan kedalamannya. Dengan TQK, kita dapat meneliti keajaiban numerik seperti bilangan surah, ayat, dan perkataan yang saling berkait, serta pola matematik yang tersembunyi di sebalik susunan ayat-ayat suci. Dengan kerangka mikro, meso, dan makro, kita akan lihat bagaimana setiap komponen Al-Quran saling berkait membentuk binaan kukuh dari ayat, surah, hingga keseluruhan kitab. Semuanya tersusun dengan penuh hikmah dan keteraturan. Sebagai contoh, struktur surah Al-Fatihah yang terdiri daripada 7 ayat menjadi asas kepada keseluruhan Al-Quran. Dan setiap surah lain juga memiliki pola dan struktur tersendiri yang dapat dianalisis melalui TQK. Perjalanan ini bukan sekadar menambah ilmu, tetapi memperkukuh iman, menambah rasa cinta kepada Al-Quran, dan mendekatkan diri kepada Allah melalui pemahaman yang lebih mendalam dan bermakna. Mari kita bersama-sama membuka pintu keajaiban ini dan menyelami rahsia Al-Quran dengan hati yang terbuka, agar kita dapat merasai sendiri kehebatan mukjizat numerik dan struktur ilahi yang terkandung di dalamnya. Sekarang, mari kita fahami secara mendalam 3 tingkat utama dalam TQK, mikro, meso, dan makro. Ketiga-tiga peringkat ini adalah asas penting untuk membuka rahsia struktur, keindahan, dan keajaiban numerik Al-Quran secara menyeluruh. Bayangkan kita sedang mengkaji Masjidil Haram. Pada peringkat mikro, kita meneliti butir pasir yang kecil. Setiap butir mewakili elemen terkecil dalam Al-Quran. Pada peringkat meso, kita melihat satu menara seperti meneliti satu surah atau kumpulan ayat. Sementara itu, peringkat makro membolehkan kita memandang seluruh masjid dari atas, melihat keseluruhan struktur dan kaitan antara bahagian-bahagiannya. Analogi ini membantu kita memahami bagaimana setiap peringkat saling berkait dan melengkapi. Pendekatan berlapis ini membolehkan kita menghargai Al-Quran secara sistematik dan teratur, mengelakkan kesimpulan terburu-buru atau tafsiran yang sempit. Setiap lapisan memberi peluang untuk memahami makna yang lebih mendalam, sama seperti seorang penyelidik yang meneliti data dari pelbagai sudut sebelum membuat kesimpulan. Setiap peringkat memberi perspektif yang berbeza, dan apabila digabungkan,
Ia menghasilkan pemahaman yang lebih holistik dan menyeluruh tentang Al-Quran. Mari kita mulakan dengan peringkat mikro. Mikro merujuk kepada unit terkecil dalam Al-Quran. Huruf, perkataan, tanda baca, dan susunan halaman. Seperti seorang ilmuwan yang mengkaji molekul dalam sains, kita meneliti setiap detail kecil yang membentuk keseluruhan struktur. Contohnya, kita boleh mengira jumlah huruf dalam satu ayat, menganalisis pola penggunaan kata tertentu, atau meneliti susunan ayat dalam satu halaman. Setiap elemen kecil ini menyumbang kepada keunikan dan keajaiban numerik Al-Quran. Seterusnya, peringkat meso. Meso bermaksud struktur pertengahan, yaitu surah, kumpulan ayat, dan tema utama yang menghubungkan bahagian-bahagian ini. Di peringkat ini, kita mengkaji bagaimana ayat-ayat dalam satu surah saling berkait, pola pengulangan tema, dan kesinambungan naratif. Analogi mudahnya, seperti kita melihat satu menara dalam kompleks masjid. Ia bukan sekadar satu struktur, tetapi sebahagian daripada keseluruhan bangunan. Dengan memahami meso, kita dapat mengenal pasti pola, tema, dan hubungan antara ayat yang membentuk naratif Al-Quran. Akhir sekali, peringkat makro. Makro merangkumi keseluruhan Al-Quran sebagai satu entiti besar. Di sini, kita mengkaji konteks penurunan wahyu, sejarah, susunan surah, dan dampaknya kepada peradaban manusia sepanjang zaman. Seperti melihat Masjidil Haram dari udara, kita dapat melihat keseluruhan struktur, hubungan antara bahagian, dan bagaimana setiap elemen kecil dan pertengahan membentuk satu kesatuan yang utuh. Makro membantu kita memahami tujuan besar, mesej utama, dan keindahan struktur Al-Quran secara menyeluruh. Untuk memudahkan pemahaman, bayangkan seorang dokter menilai kesehatan pesakit. Mikro seperti memeriksa sel darah, meso seperti menilai fungsi organ, dan makro seperti menilai kesehatan keseluruhan tubuh. Begitu juga, dalam mengkaji Al-Quran, kita perlu melihat dari unit terkecil hingga ke keseluruhan struktur untuk mendapatkan gambaran yang tepat dan menyeluruh. Halek, poin lilu. Dengan memahami ketiga-tiga tingkat ini, kita dapat membongkar keajaiban numerik, pola tersembunyi, dan struktur luar biasa yang terdapat dalam Al-Quran. Setiap peringkat menyumbang kepada pemahaman yang lebih mendalam dan objektif. TQK membantu kita menjawab persoalan tentang relevansi dan keajaiban Al-Quran dengan bukti yang boleh dianalisis secara ilmiah dan objektif. Setiap struktur, mikro, meso, dan makro memberikan sumbangan unik dalam membina kerangka pemahaman Al-Quran yang kukuh. Inilah asas yang kukuh untuk pengembaraan kita seterusnya dalam memahami Al-Quran secara lebih mendalam dan bermakna. Dengan pendekatan berlapis ini, kita bersedia untuk meneroka keajaiban Al-Quran dari pelbagai sudut. Break time point 5. Mari kita teruskan ke peringkat mikro dan mulakan penjelajahan kita dari unit terkecil Al-Quran. Kerana di sinilah keajaiban pertama mula tersingkap. Kita mulakan dengan peringkat mikro, yaitu meneliti unit terkecil dalam wahyu Al-Quran. Setiap huruf dan perkataan di dalam Al-Quran bukan sekadar lambang, tetapi membawa makna dan peranan tersendiri. Sejak zaman Rasulullah SAW, para sahabat telah menjaga setiap huruf dengan penuh teliti, memastikan tiada perubahan walau satu pun. Contohnya, istilah penting seperti umu'i wahi, merujuk kepada perkataan unik dan frekuensi tertentu dalam Al-Quran. Setiap perkataan yang hanya muncul sekali atau beberapa kali mempunyai signifikansi tersendiri dalam tafsir dan kajian linguistik. Muqatta'at MQ pula ialah huruf-huruf terpotong di awal beberapa surah, seperti Alif Lam Mim di surah Al-Baqarah. Sejak berabad-abad, para ulama membahaskan makna dan hikmah di sebalik huruf-huruf ini, yang kekal sebagai salah satu misteri numerik dan linguistik Al-Quran. Muka surat MS pula merujuk kepada corak dan susunan pada setiap halaman mushaf. Setiap halaman mempunyai bilangan ayat, perkataan, dan huruf yang tersusun rapi, menunjukkan keindahan struktur wahyu. Dalam konteks sejarah, para penulis mushaf dan ahli qiraat telah memastikan penyalinan Al-Quran dilakukan dengan penuh disiplin, sehingga struktur mikro ini terpelihara hingga ke hari ini. Dengan teknologi modern, analisis numerik dan corak ini menjadi lebih mudah dan tepat. Kini, perisian komputer mampu mengira frekuensi setiap huruf dan perkataan, serta mengenal pasti pola tersembunyi yang sukar dikesan secara manual. Alat digital membolehkan kita mengesan hubungan dan visualisasi data yang mustahil dilakukan dahulu. Sebagai contoh, hubungan antara jumlah huruf muqatta'at dan bilangan surah tertentu
dapat divisualisasikan dengan jelas. Analisis mikro membuktikan Al-Quran dijaga Allah hingga keperincian paling halus. Setiap unit kecil ini bukan sahaja penting untuk pemeliharaan, tetapi juga membuka ruang kajian mendalam tentang keajaiban numerik dan makna wahyu dalam konteks yang lebih luas. Dengan memahami unit terkecil wahyu, kita dapat menghargai keutuhan dan keaslian Al-Quran, serta peranannya sebagai sumber ilmu dan petunjuk sepanjang zaman. Mari kita telusuri secara mendalam 3 komponen mikro yang membentuk keunikan struktur Al-Quran: Umu'i Wahi, Muka Ta'at, MQ, dan Muka Surat S. Setiap komponen ini memiliki peranan, makna, dan keterkaitan yang luar biasa dalam membina keindahan dan keutuhan Al-Quran. Umu'i Wahi merujuk kepada kajian mendalam tentang perkataan dan istilah dalam Al-Quran. Contohnya, kata dunia dan akhirat disebutkan sebanyak 119 kali, syaitan dan malaikat juga seimbang. Ini bukan sekadar kebetulan, tetapi menunjukkan keseimbangan numerik yang sangat teliti. Yufi menyoroti bagaimana setiap kata dipilih dengan hikmah, membentuk pola matematik yang tersembunyi, dan memperlihatkan keajaiban struktur linguistik Al-Quran. Melalui Yufi, kita dapat melihat bahwa setiap pengulangan kata bukan hanya untuk penegasan, tetapi juga untuk mencipta simetri dan harmoni dalam mesej Al-Quran. Ini membuktikan bahwa tiada satu pun perkataan yang sia-sia, bahkan setiap istilah membawa makna dan tujuan yang mendalam. Seterusnya, Muka Ta'at adalah huruf-huruf terpotong yang muncul di awal 29 surah, seperti Alif Lam Mim, Yasin, dan lain-lain. Huruf-huruf ini telah menjadi subjek kajian para ulama dan saintis modern, yang menganalisis frekuensi dan pola kemunculannya secara digital. MQ berperanan sebagai penanda unik yang membezakan surah-surah tertentu, dan frekuensi huruf-huruf ini dalam surah yang dimulakan dengannya sangat tinggi. Ini menandakan adanya struktur linguistik yang sangat kompleks dan tidak dapat ditiru, sekaligus menjadi cabaran kepada manusia untuk menandingi keindahan Al-Quran. Muka Surat MS pula merujuk kepada susunan fizikal Mushaf Uthmani, di mana setiap halaman diakhiri dengan penghujung ayat. Susunan ini bukan sahaja memudahkan bacaan dan hafalan, tetapi juga mencipta korak visual simetri yang menenangkan hati pembaca. MS memastikan setiap halaman seimbang, dengan teks yang teratur dan harmoni visual yang memukau. Gabungan Yufi, MQ, dan MS membentuk asas kukuh struktur mikro Al-Quran. Seperti ukiran halus pada artifak purba, setiap komponen ini saling melengkapi. Yufi menekankan keseimbangan kata, MQ memperlihatkan keunikan huruf, dan MS menampilkan keindahan susunan halaman. Ketiga-tiganya saling berkait. Yufi dan MQ memperlihatkan keajaiban numerik dan linguistik, manakala MS memastikan keindahan visual dan kemudahan praktikal. Analisis mendalam ini hanya dapat dibongkar dengan kajian teliti, teknologi modern, dan dedikasi para penyelidik yang ingin memahami rahasia di sebalik susunan ayat-ayat suci. Setiap aspek ini menguatkan iman kita kepada keagungan Al-Quran, serta menambah keyakinan bahwa kitab ini benar-benar wahyu yang sempurna dan terjaga dari segala bentuk perubahan. Mikro membuktikan tiada satu pun susunan yang sia-sia, bahkan setiap huruf, kata, dan halaman mempunyai tujuan, makna, dan peranan tersendiri dalam membina struktur agung Al-Quran. Inilah keajaiban yang menanti untuk diterokai oleh sesiapa sahaja yang ingin mendalami dan menghayati keindahan Al-Quran, dari aspek kata, huruf, hingga susunan fisikalnya. Seterusnya, kita akan naik ke peringkat meso untuk melihat gambaran yang lebih luas dan mendalam tentang struktur Al-Quran. Kini kita ke peringkat meso, struktur pertengahan Al-Quran, satu tahap yang menghubungkan butiran kecil dengan gambaran besar, break. Jika mikro adalah batu bata, maka meso ialah dinding, bilik, dan lorong yang membentuk bangunan. Setiap surah ibarat ruang dengan fungsi dan identiti tersendiri, namun saling terhubung membina struktur yang kukuh. Pada tahap ini, kita melihat bagaimana ayat-ayat membentuk surah dan bagaimana surah-surah pula membentuk tema utama serta subtema. Contohnya, surah Al-Baqarah bermula dan berakhir dengan konsep keimanan, membentuk satu lingkaran makna. Banyak surah menampilkan struktur cincin atau simetri, di mana ayat pertama dan terakhir saling berkait. Ini bukan sekadar kebetulan, tetapi satu teknik sastera yang memperkuat mesej dan memudahkan ingatan. Corak pengulangan, simetri, dan tema yang berulang dalam surah menandakan susunan ayat bukan rawak. Sebagai contoh, surah Al-Kahfi mempunyai 4 kisah utama yang saling berkait dan membentuk struktur seimbang.
Dengan bantuan alat digital, kita kini boleh memetakan tema utama dan subtema dalam setiap surah dengan lebih jelas. Visualisasi ini membantu kita melihat hubungan antara ayat, surah, dan tema secara menyeluruh. Analisis meso sangat penting kerana ia membuka pintu kepada pemahaman mesej sebenar, keindahan struktur, dan keunikan sastera Al-Quran. Tanpa memahami tahap ini, kita mungkin terlepas makna mendalam dan keajaiban numerik yang tersembunyi di sebalik susunan ayat dan surah. Dengan memahami struktur pertengahan ini, kita dapat menghargai Al-Quran bukan hanya sebagai kumpulan ayat, tetapi sebagai karya agung yang tersusun rapi. Setiap bahagian saling melengkapi, membentuk satu kesatuan yang menakjubkan. Mari kita perdalam aplikasi Meso dengan memahami 3 komponen utama: struktur surah, surah ayat, dan tema utama. 3 pilar yang saling berkait dalam analisis numerik dan tematik Al-Quran. Struktur surah atau SS merujuk kepada susunan dalaman setiap surah. Banyak surah, seperti ayat kursi dalam surah Al-Baqarah, memiliki struktur cermin, di mana konsep di awal surah dicerminkan di akhir, dan terdapat paksi atau titik tengah yang menjadi fokus utama. Struktur ini bukan sekadar keindahan sastera, tetapi juga memudahkan pemahaman mesej utama surah. Surah ayat atau SA pula menyorot hubungan antara surah-surah dan ayat-ayatnya. Banyak surah wujud berpasangan, seperti Al-Fil dan Quraisy, yang saling melengkapi dan menceritakan kisah berkesinambungan. Hubungan ini seringkali membentuk naratif sebab dan akibat, memperkuat pemahaman konteks wahyu. Tema utama atau TU adalah intisari setiap surah. Setiap surah membawa tema sentral yang menjadi benang merah seluruh ayatnya. Contohnya, surah Yusuf menonjolkan tema kepercayaan kepada perancangan Allah yang terjalin dalam setiap peristiwa dan dialog di dalamnya. Ketiga-tiga komponen ini, struktur surah, surah ayat, dan tema utama, saling berinteraksi. Struktur surah membantu menonjolkan tema utama, sementara hubungan antara surah dan ayat memperluas naratif dan memperdalam makna. Analisis digital kini memudahkan penandaan ayat bertema tertentu, serta memvisualisasikan pola dan hubungan antara surah. Dengan memahami interkoneksi ini, kita dapat melihat bagaimana Al-Quran membentuk satu jaringan makna yang sofistikated dan saling melengkapi. Setiap surah bukan hanya berdiri sendiri, tetapi juga berperanan dalam keseluruhan naratif Al-Quran. Meso mengubah bacaan kita menjadi tadabbur mendalam, membolehkan kita menelusuri peta makna yang luas dan terperinci. Setiap surah adalah peta yang menunggu untuk diterokai. Dan dengan memahami SS, SE, dan TU, kita dapat navigasi keajaiban numerik dan tematik Al-Quran dengan lebih mendalam. Kini, kita ke peringkat makro. Kini kita tiba di puncak. Peringkat makro. Pada peringkat ini, kita melihat Al-Quran sebagai satu kitab petunjuk lengkap yang membawa matlamat agung untuk seluruh umat manusia, merangkumi setiap aspek kehidupan, dari individu hingga masyarakat global. Soalan besar diajukan, mengapa Al-Quran diturunkan beransur-ansur? Apa mesej universalnya? Jawabannya, agar manusia dapat merenung, memahami, dan mengaplikasikan hikmah secara bertahap dalam kehidupan seharian. Al-Quran membentuk sistem kehidupan seimbang, antara rohani dan jasmani, antara individu dan masyarakat, antara tradisi dan kemodenan. Analisis makro menghubungkan teks Al-Quran dengan sejarah dan realiti dunia. Setiap ayat bukan sekadar untuk dibaca, tetapi untuk difahami dalam konteks masa lalu, kini, dan masa depan. Contohnya, ketika masyarakat Madinah menghadapi konflik, ayat-ayat turun sebagai panduan damai dan keadilan. Kisah Nabi Yusuf misalnya, mengajar kita tentang kesabaran, strategi, dan pengurusan krisis, nilai yang kekal relevan hingga hari ini. Refleksi dari kisah-kisah ini memberi inspirasi untuk membina masyarakat penyayang, saling membantu, dan sentiasa mencari penyelesaian terbaik dalam menghadapi cabaran. Makro juga melihat ke hadapan. Bagaimana prinsip Al-Quran boleh menyelesaikan masalah moden seperti keadilan sosial, ekonomi beretika, dan keharmonian antara budaya. Dalam kehidupan harian, pendekatan holistik ini diterjemahkan melalui amalan, kejujuran dalam perniagaan, belas kasihan dalam perubatan, dan integriti dalam pendidikan. Inilah peringkat di mana ilmu bertemu hikmah dan pemahaman bertemu tindakan. Al-Quran percacaan, tetapi sumber inspirasi untuk membina dunia yang lebih adil, harmoni, dan penuh makna. Untuk memahami dimensi makro dalam Tiku K, kita perlu mendalami 3 konsep utama: konteks penurunan, hikmah mutlak, dan dampak holistik.
Konteks penurunan atau KP merujuk kepada latar sejarah dan sosial ketika ayat Al-Quran diturunkan. Contohnya, pengharaman arak berlaku secara berperingkat kerana masyarakat Arab ketika itu sangat bergantung kepada arak dalam kehidupan harian mereka. Dengan memahami KP, kita dapat melihat bagaimana wahyu bertindak balas terhadap realiti masyarakat dan membimbing perubahan secara bertahap. Dalam konteks moden, memahami KP membantu kita menyesuaikan ajaran Al-Quran dengan cabaran semasa seperti isu teknologi, sosial, dan ekonomi yang sentiasa berubah. Hikmah mutlak atau HM pula adalah tujuan dan kebijaksanaan syariat yang bersifat universal. Ia menekankan perlindungan terhadap agama, nyawa, akal, keturunan, dan harta. Sebagai contoh, larangan riba bukan sekadar larangan ekonomi, tetapi bertujuan memastikan keadilan dan mengelakkan penindasan dalam masyarakat. Prinsip ini sangat relevan hari ini, di mana sistem kewangan moden sering menghadapi isu ketidakadilan dan eksploitasi. Dengan memahami HM, kita dapat menerapkan nilai-nilai Al-Quran dalam pelbagai bidang, termasuk pendidikan, perubatan, dan teknologi, untuk memastikan kesejahteraan sejagat. Dampak holistik atau DH melihat kesan ajaran Al-Quran bukan sahaja kepada individu, tetapi juga masyarakat dan peradaban secara menyeluruh. Sejarah membuktikan bahawa Al-Quran telah mengubah masyarakat Arab yang berpecah belah menjadi kuasa besar ilmu dan tamadun. Hari ini, ajaran Al-Quran terus memberi inspirasi kepada pembangunan masyarakat yang inklusif, beretika, dan berdaya saing di peringkat global. Contohnya, nilai keadilan, integriti, dan inovasi yang digalakkan dalam Al-Quran sangat penting dalam membina masyarakat moden yang harmoni dan maju. Ketiga-tiga komponen ini, KP, HM, dan DH, menghubungkan teks suci Al-Quran dengan realiti hidup, menjadikan ajarannya sentiasa relevan sepanjang zaman. Inilah matlamat akhir TQK, melahirkan Muslim yang proaktif, berwawasan, dan mampu memberi impak positif kepada dunia hari ini dan masa depan. Alhamdulillah, kita telah menerokai TQK melalui mikro, meso, dan makro. Namun, perjalanan memahami kalam ilahi kini semakin menarik dengan adanya harmoni antara tradisi dan teknologi. TQK bukan sekadar teori baru, tetapi jambatan kukuh antara tafsir ulama terdahulu dan kemajuan teknologi moden. Kini, generasi muda dan tua dapat duduk bersama, berkongsi ilmu melalui kitab klasik dan aplikasi digital. Contohnya, aplikasi seperti Quran.com dan Al-Quran Digital membolehkan pencarian ayat, tafsir, dan terjemahan hanya di hujung jari. Kajian struktur numerik Al-Quran kini dipermudah dengan perisian analisis data, membolehkan penemuan pola-pola baru yang sukar dicapai secara manual. Dalam satu kajian, para pelajar menggunakan kecerdasan buatan untuk mengenal pasti hubungan antara ayat-ayat sains dan wahyu, membuktikan bahawa iman dan akal, wahyu dan sains benar-benar berjalan seiringan. Mikro memperkukuh keyakinan melalui analisis ayat. Meso membuka keindahan struktur dengan bantuan visualisasi digital. Dan makro menyedarkan peranan kita sebagai pembawa rahmat Al-Quran di era global. Gabungan tiga peringkat ini, disokong oleh teknologi, melahirkan pemahaman seimbang dan kukuh menghadapi cabaran zaman moden. Kajian kes di Universiti Tempatan menunjukkan pelajar lebih berminat mendalami Al-Quran apabila dibantu aplikasi interaktif dan forum maya. Jadikan Al-Quran bukan sekadar bacaan, tetapi panduan hidup utama yang sentiasa relevan, sama ada melalui mushaf atau skrin digital. Semoga perjalanan TQK ini menambah cinta kita kepada Al-Quran, memperkukuh iman melalui tradisi dan teknologi, serta mendekatkan kita kepada Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Struktur buku TQK, pendekatan mikro, meso, makro. Teori kerangka Al-Quran adalah sebuah metodologi komprehensif yang membeda struktur dan keajaiban numerik Al-Quran secara sistematik dan berlapis. Buku TQK disusun dengan tiga pendekatan utama, mikro, meso, dan makro, yang saling melengkapi untuk memberikan pemahaman menyeluruh, mulai dari butiran terkecil hingga dampak keseluruhan Al-Quran. Dengan dukungan teknologi seperti analisis teks digital dan visualisasi data, TQK tidak hanya mengungkap keajaiban struktur Al-Quran, tetapi juga memperkuat keimanan dan mendukung dakwah di era digital. Peringkat mikro asas numerik. Pada peringkat mikro, TQK menyoroti elemen-elemen paling dasar dalam struktur Al-Quran. Tiga komponen utama dianalisis secara mendalam. Wahi, prinsip teras wahyu yang menjadi inti struktur Al-Quran. Yufi menegaskan konsistensi wahyu sebagai panduan ilahi, seperti konsep tauhid yang meresap ke seluruh surah. Analisis dilakukan melalui kekerapan kata kunci seperti Allah atau Rahman dengan bantuan perangkat digital. Muqatta'at,
huruf-huruf terpencil di awal 29 surah sebagai analisis untuk menemukan pola numerik tersembunyi. Contohnya, kekerapan huruf alif dalam surah Al-Baqarah menunjukkan simetri matematik yang dapat diidentifikasi melalui perangkat lunak analisis teks. Muka surat, MS, nomor halaman dalam Mushaf Uthmani, seperti halaman 441, 216 dan 262, 231, mengungkap pola matematik yang menarik. Visualisasi data digunakan untuk memperlihatkan hubungan antara nomor halaman dan isi teks. Peringkat mikro membangun fondasi data yang kuat untuk analisis lebih lanjut, menyoroti presisi dan keteraturan struktur Al-Quran. Peringkat meso, surah dan ayat. Pada peringkat meso, fokus beralih ke struktur surah dan ayat. 3 aspek utama yang dikaji adalah struktur surah, organisasi internal surah, seperti simetri ayat dalam surah Al-Baqarah, 286 ayat yang seimbang antara tema hukum, kisah, dan nasihat. TQK mengidentifikasi pola numerik menggunakan alat digital. Surah ayat, hubungan antara surah dan ayat, misalnya ayat-ayat hukum dalam surah An-Nisa yang mendukung tema keadilan. Analisis digital mendeteksi simetri dan koherensi. Tema utama TU, distribusi tema seperti rahmah atau keadilan, dianalisis melalui frekuensi kata. Contohnya, tema rahmah yang menonjol dalam surah Ar-Rahman divisualisasikan dengan grafik distribusi. Peringkat meso menghubungkan detail mikro dengan gambaran besar makro, memperlihatkan koherensi dan keterpaduan struktur Al-Quran. Peringkat makro, aplikasi dan transformasi. Pada peringkat makro, TQK menyoroti dampak menyeluruh struktur Al-Quran, meliputi konteks penurunan, pola numerik yang berkaitan dengan sejarah wahyu, seperti perbedaan antara surah Makkiyah dan Madaniyah. TQK menghasilkan grafik perbandingan jumlah ayat untuk memperjelas konteks. Hikmah mutlak, kebijaksanaan ilahi yang tercermin dalam simetri numerik, misalnya keseimbangan kata malaikat dan syaitan, masing-masing 88 kali. Analisis statistik digunakan untuk mengungkap makna mendalam di balik angka-angka ini. Dampak holistik, pengaruh struktur Al-Quran terhadap keimanan dan masyarakat, divisualisasikan untuk mendukung dakwah modern dan memperkuat spiritualitas umat. Peringkat makro menegaskan bagaimana struktur Al-Quran memberikan dampak spiritual dan intelektual yang luas. Key takeaways. TQK membuktikan bahwa struktur Al-Quran sangat presisi, teratur, dan penuh makna, baik dari segi numerik maupun tematik. Pendekatan berlapis mikro, meso, dan makro memungkinkan analisis dari detail terkecil hingga dampak terbesar, menjadikan Al-Quran relevan di era digital. Penggunaan teknologi modern seperti analisis teks digital dan visualisasi data memperkuat hasil kajian dan membuka peluang baru dalam studi Al-Quran. Practical applications. TQK dapat digunakan sebagai alat bantu dalam pembelajaran Al-Quran di sekolah, pesantren, dan universitas. Pendekatan ini juga relevan untuk penelitian akademik, pengembangan materi dakwah, dan penguatan keimanan pribadi. Visualisasi data dan analisis numerik dapat memperkaya pengalaman belajar dan memudahkan pemahaman struktur Al-Quran bagi generasi muda. Call to action. Mari kita lanjutkan eksplorasi keajaiban struktur Al-Quran dengan pendekatan TQK. Pelajari lebih dalam setiap peringkat, mikro, meso, dan makro, dan manfaatkan teknologi untuk memperkuat pemahaman serta dakwah. Jadikan Al-Quran sebagai sumber inspirasi dan ilmu yang tak pernah habis digali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.